Ada ni ya. Tanya pergi mana, pergi mana. Kan aku cakap hari ni MC. Oh, tengok tu. Tak nak buat nasi tomato ni tak buat posa. Tak kelakar ni. Tadi orang masjid Akra ni main hantar surat. Aku ingat apalah nak suruh jari jari jatang kuasa kan. Nak minta derma ke apa kan. Sebab dah bagi dah van jenazah apa semua. Blablabla. Kali buka-buka pun. Masjid Al-Akra Datuk Keramat, jemputan slot demo masakan sempena Maudi Rasul. Ya Allah. Kena pula aku tengah masak ayam masak merah ni. Janganlah Lee duk buat dekat kontok tu macam-macam. Kesian kat dia. Haa, suruh dia duduk dah terlentang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh sedap kau. Hari ni nak buat acar masak ayam merah. Ni tak kering lagi, tak pergi nasi tomato. Ikutlah apa? Ikutlah lah. Ini berayak pun cantik. Adios! Thank you.